Jom subscribe. Caprice, what is on the news today? Saya berbasikal dan amalkan diet sihat. Rina Harun reda rahsia makin fit. Masya Allah, Caprice nak ucapkan tahniah kepada Dato' Sri Rina Harun dengan wajah baru. Memang laju buat kerja, kerja badan. Tetapi pejabat netizens Malaysia lagi laju buat kerja. According to the netizens, kemungkinan Dato' Sri buat bariatric surgery dengan Dato' Dr. Nick Ritsa. Apa bariatric surgery? Ada banyak jenis. One of them adalah buat kita punya perut lagi kecil. Hang makan sikit je, kenyang. Hang makan sikit, kenyang. Hang makan sikit, kenyang. Wow. Dato' Sri sudah set satu benchmark baru untuk semua wakil rakyat. Bayangkan kalau semua wakil rakyat kita semua buat bariatric surgery. Perut mereka semua kecil. Makan sikit, kenyang. Makan sikit, kenyang. Balance tu boleh bagi rakyat. Jaga kesihatan, ubah badan kita memang best. Tetapi jangan lupa ubah mindset kita lagi best. InsyaAllah. Bye. Thanks for watching.